Hi guys, welcome back to my YouTube channel Abel TV. Dalam video kali ini aku nak kongsikan tips menjadi YouTuber gaming yang sukses hanya bermodalkan handphone Android. Sebelum itu jangan lupa like video ni dan subscribe ke channel aku kerana ianya percuma, dan juga tekan butang loceng yang ada di sebelahnya. Jika korang sudah, terima kasih. Jom sambung tengok video. Semakin maraknya dunia teknologi, kini handphone Android zaman now orang kata, atau yang kerap kita kenal dengan telefon pintar, ia semakin hebat menyediakan kapasiti ruang penyimpanan yang sekelas macam laptop dan PC. So, dapat dibayangkan saja bahawa untuk penyimpanan ruang internal pada smartphone pun kini mencukupi sehingga 256GB. Besar sekali. Tentu saja semakin canggihnya teknologi, manusia dimanjakan dengan serba instan. Mulai dari gaming, menonton TV dan live streaming dapat korang lakukan di handphone sahaja. Kerana semakin canggihnya teknologi, handphone pun dijadikan sebagai ladang penghasilan, iaitu seperti YouTuber gaming yang sedang popular pada saat ini. So, sekarang dengan bermodalkan handphone Android sahaja, korang boleh menjadi seorang YouTuber gaming. Nak tahu tak bagaimana caranya? Iaitu jom tengok video ni sampai habis, di mana saya akan kongsikan tips menjadi seorang YouTuber gaming hanya bermodalkan handphone Android. Baiklah, yang pertama adalah memiliki akaun YouTube. Langkah pertama yang harus korang lakukan untuk menjadi seorang YouTuber gaming ni yang hanya bermodalkan handphone Android ataupun PC, tentu saja korang harus mempunyai akaun YouTube. Iaitu korang kena ada akaun YouTube terlebih dahulu. Jika korang belum memiliki akaun YouTube, so bagaimana korang nak menjadi seorang YouTuber? Sedangkan modal utamanya adalah daripada akaun YouTuber tersendiri. Jadi jika korang yang belum memiliki akaun YouTube, wajib sekali korang mendaftarkan melalui email yang sudah terhubung yang langsung ke handphone korang ataupun PC. Bahkan membuat email yang baru. Yang kedua adalah mendownload, iaitu mendownload beberapa aplikasi yang diperlukan. Setelah korang menyiapkan dan kini menghasilkan beberapa akaun YouTube ataupun akaun utama YouTube, korang perlu menyiapkan beberapa aplikasi supaya ia dapat mendukung untuk menunjangkan kelancaran dalam bermain game. Misalnya korang sedang melakukan live streaming, iaitu live streaming ke YouTube channel korang. Jika korang yang dah monetize ataupun sudah pun mencapai 1000 subscriber, korang dapat buat live di YouTube. Maka korang perlu apps yang mendukungnya. Itu selain itu korang juga perlu aplikasi yang digunakan untuk edit video, untuk menentu judul iaitu tajuk video, serta aplikasi untuk edit video ataupun edit suara. Baiklah, yang ketiga ialah menggunakan aplikasi perakam video. So, bagaimana tidak mahu dikatakan benda yang penting, salah satu penunjangnya adalah video gaming pada handphone itu tersendiri supaya dapat diupload ke YouTube. Tentu saja korang memerlukan aplikasi yang digunakan untuk screen recording. Contohnya, berbagai macam yang korang boleh jumpa di Play Store pada waktu sekarang. Ada yang telah tersedia di dalam korang punya handphone, malah tersedia di Play Store, dan korang bebas untuk mendownload ataupun memilih apa saja jenis screen recording yang korang nak guna. Baiklah, salah satu aplikasi perakam video yang baik untuk gaming yang saya recommend adalah FV5. Nanti saya akan tunjuk gambar kat sini, yang boleh korang dapatkan di Play Store. So, aplikasi di Play Store ini juga korang boleh download apabila merasa bahawa aplikasi pada handphone cukup kurang memuaskan. Contohnya screen recording yang ada tersedia di handphone Android korang itu kurang memuaskan, so korang boleh download di Play Store. Pada perakaman PC pun sama, ia boleh di-download juga. Jika ia kurang memuaskan, maka korang boleh menggunakan apps yang
saya sebutkan tadi, iaitu FV5. So yang keempat, caranya adalah mendownload aplikasi untuk mengedit video. Jadi korang jangan diremehkan, sebab meski basic yang terkenal pada YouTube adalah sebuah konten berupa video, tapi sebenarnya korang juga perlu untuk persiapan editing pada bahagian awal ataupun cover videonya agar korang dapat menarik perhatian banyak orang. Jadi aplikasi editing foto juga dikatakan ianya penting untuk korang. Korang juga terkadang memerlukan aplikasi edit video ataupun foto sebagai pembuatan art di permukaan channel korang, iaitu cover foto, supaya orang lebih tertarik untuk mengklikkan video korang dan tengok isi yang korang upload. Jadi ada beberapa aplikasi editing foto yang dapat korang gunakan, contohnya seperti PictArt, Photo Resizer, Lightroom, Adobe Photoshop, Express dan sebagainya, kerana masih banyak lagi apps lain yang korang dapat jumpa dalam Play Store dan ianya percuma. Yang kelima adalah mendownload aplikasi editing video. Baiklah, meski aplikasi screen recording yang korang gunakan untuk merekod video game yang korang mainkan tu dah mencukupi, tetapi korang juga memerlukan aplikasi untuk mengedit video sebagai wadah utama dalam pergabungan antara cover foto, video, bahkan pengaturan suara. Kerana berbagai macam aplikasi editing video yang dapat korang gunakan daripada Play Store juga, ianya free dan tidak berbayar untuk korang tingkatkan pencapaian kualiti video yang lebih baik. Bahkan di sini aku akan sebutkan beberapa apps yang korang boleh download di Play Store dan juga dapat korang gunakan untuk editing video di YouTube. Contohnya KineMaster, Viva Video, bahkan Filmora Go kalau korang pernah dengar dan sebagainya. Kerana masih banyak aplikasi edit video lainnya yang memiliki beberapa kualiti yang berbeza. Baiklah, yang keenam adalah rajin untuk sharekan link. Pada masa sekarang tentu banyak jumlah aplikasi communication social media yang sering digunakan oleh setiap orang di luar sana. Tentu kebanyakan dari orang memiliki akaun media sosial yang lainnya, padahal fungsinya adalah sama. So untuk korang yang ingin cepat menambahkan jumlah viewer, like ataupun subscribe, janganlah pernah merasa bosan untuk sharekan link video YouTube korang, dan jangan pula teragak-agak untuk meminta bantuan yang berbentuk untuk mereka menonton ataupun like ataupun subscribe atau bahkan komen di ruang komen akaun YouTube korang. Atau korang juga boleh meminta bantuan rakan-rakan untuk meng-sharekan link-link video tersebut kepada rakan-rakan yang lain. Dengan ini juga ia akan ada kemungkinan untuk jumlah penonton, like maupun subscriber di posting anda akan meningkat, walaupun hanya 2-3% sahaja. Berbagai media seperti WhatsApp, Facebook, Instagram dan aplikasi komunikasi yang lainnya juga dapat korang jadikan tempat untuk share video tersebut. Yang ketujuh adalah memiliki kapasiti memori yang besar. Maksudnya di sini adalah salah satu faktor sokongan untuk korang yang ingin menjadi seorang YouTuber menggunakan handphone Android adalah memory card. Kerana konten korang yang utama adalah berupa video dan korang sudah semestinya memerlukan banyak ruang untuk menyimpan video-video yang korang nak upload tu ke dalam handphone. Korang kena simpan banyak video di dalam handphone, sebab tu korang perlukan memory card. Dan ini juga dapat membantu untuk korang mendownload game-game yang besar, gigabyte yang besar seperti PUBG Mobile dan Mobile Legend. Kini berbagai jenis SD card dengan kapasiti memori yang tinggi korang boleh dapatkan di mana-mana kedai telekomunikasi. Korang tidak boleh bergantung dengan ruangan penyimpanan yang internal sahaja, iaitu di dalam handphone sahaja. Malah SD card pun boleh menjadi tempat kedua sebagai tempat penyimpanan di handphone korang sebagai hard disk eksternal.
Okey, yang ke-8 saya nak kongsikan kat sini adalah connection data internet. Terkadang salah satu penghalang untuk mengupload video adalah kerana connection internet yang lambat. Dengan ini, korang sebagai seorang YouTuber gaming pemula haruslah memastikan bahawa connection data internet korang tu lancar dan bagus sehingga proses untuk mengupload video pun dapat dilakukan dengan lancar dan tidak ada terhalang. Maksudnya di sini fail, asyik fail je kalau korang nak upload tu fail. Kerana korang punya internet connection ataupun mobile data terlalu slow. So korang juga boleh gunakan connection Wi-Fi sebagai alternatif lain. Yang ke-9 adalah sering menonton video YouTuber terkenal. Jika korang benar-benar ingin menceburi dalam bidang content creator YouTube ni, seringlah menyaksikan video yang dimuat naik oleh YouTuber-YouTuber lain yang sudah pun memiliki banyak like, viewer dan juga dah dapat banyak subscriber. Kat situ, korang boleh belajar hal apa yang menjadikan konten YouTube tersebut jadi diminati banyak orang. Kenapa mereka ni diminati banyak orang? So korang boleh tengok YouTube diorang, apa yang diorang hasilkan, konten yang jenis macam mana, dan ikuti langkah tu satu persatu dan jangan tiru secara bulat. Jadi inilah cara mudah yang saya dapat kongsikan kepada korang yang ingin menjadi seorang YouTuber gaming dengan bermodalkan handphone Android sahaja. Tentu sama seperti proses-proses yang lainnya, bahawa untuk mencapai sesuatu yang kita inginkan, kita kena harus konsisten dan bersabar. So dekat sini saya nak tanya, adakah korang tertarik untuk menjadi seorang YouTuber? Jika korang mempunyai pertanyaan, jangan tak agak-agak untuk tinggalkan komen di bawah. Baiklah, ini saja perkongsian daripada saya, Abel TV, untuk topik kali ini. Jangan lupa like video ni dan jangan lupa subscribe. Kepada yang belum subscribe ke channel aku, korang dialu-alukan untuk subscribe serta tekan lonceng notifikasi yang ada di sebelahnya, kerana ianya percuma guys. Semoga tips dan cara yang aku kongsikan ini sedikit sebanyak dapat membantu korang di masa yang akan datang. Jumpa lagi di lain video. Bye.